Sejam lebih kat sini eh. Kita nak bersama dengan sahabat saya untuk mempromosi tentang satu movie yang anda semua kena tengok. InsyaAllah, silakan. Sini bang, sini bang. Terbuka balik ke buruh untuk abang kita. Apa khabar bang, sihat? Alhamdulillah. Alright, okay, sini bang. Ada ucapan dulu tak? Kita bagi ucapan dulu. Sini. Ke depan bang, ke depan. Sini, depan sana. Sama-sama kita pintu bukan ke buruh untuk abang-abang kita yang istimewa pada hari ini. Jadi, okey. Sebelum kita nak teruskan dengan pelbagai, boleh tak kita panggil? Abang, sini bang. Cik, sini. Cik Ali, sini. Sini, okey. Okey, apa tentang yang maklumat yang kita nak terangkan pada hari ini? Okey, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh semua. Salam. Okey, bermula dari 5 hari bulan Disember, hari Khamis nanti, kita akan adakan tayangan seluruh Malaysia untuk satu filem aksi OKU pertama. Ini antara barisan-barisan pelakon yang membintangi filem itu nanti. Jadi kita nak buat promosi untuk filem tu, tolong support. Bukan apa, sebab sebahagian daripada kutipan filem tersebut ya, kita akan gunakan untuk bina asrama baru mereka. Jadi kita minta sokongan anda semua, sokong filem tempatan, sokong filem aksi OKU pertama Malaysia. Boleh ke boleh? Alright, we love you. Jadi, abang-abang kita kat sini bukan hanya pelakon mereka juga sangat berbakat. Kita nak teruskan. Siapa nak nyanyi hari ini? Silakan, tuan. Lagu yang pernah kulupa-lupa, lagu yang pernah kulupa-lupa, lagu yang pernah kulupa-lupa.